Assalamualaikum, bertemu lagi bersama Cik Tan hari ini. Okey, hari ini Cik Tan nak berkongsi resepi mi kari. Nah, okay, mari kita tengok bahan-bahan yang nak kena sedia. Okey, mula-mula sekali Cik Tan ada bawang besar. Nah, Cik Tan ambil 2 labu. Nah, jangan banyak. Nah, bukan kita nak buat macam kita nak buat gulai ikan, gulai daging tu kan. Syarat bagi ada aja. Lepas tu ni bawang putih, Cik Tan ambil 3 ular. Lepas tu halia kena bagi banyaklah sikit nah. Ni dah. Ha, ingat ada kot 3 ibu jari tu kot no, besar dia. Lepas tu serai hampa kata pam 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 pam. Dua batang ni, lepas tu kengkak su. Ha, lepas tu cukup rasa satu sudu tu. Lepas tu ni serbuk cabai. Kita ambil 2 camcor. Nah, 2 camcor. Lepas tu ni serbuk kari daging. Nah, sebab kita nak buat ayam kan. Nah, okey. Daging kita buat 3 hok tu lah, bungkus kecil tu nah. Okey, lepas tu santan ni kita ada 1/2 kilo. Lepas tu apa ni kerang ni ikut ampalah macam bahan-bahan ni kan. Apa nak buat banyak mana pun kan. Okey. Lepas tu kita ada fish ball. Kita panggil hok ni apa? Tepung kering. Ha nah. Kita pun tak tahulah kot dia ada nama lain, kot dia tak daftar. Tapi Cik Tan panggil satu kering je. Ha, lepas tu yang ni ha, apa kacang panjang. Lepas tu togel, ni sayur dia lah. Lepas tu ayam ni Cik Tan buat sekerat. Ha, sekerat aja Cik Tan buat. Lepas tu Cik Tan ada mi kuning sebungkus. Lepas tu Cik Tan ada sikit kuetiau. Nah, lepas tu ayam. Okey, mula-mula sekali kita buat kuah sup. Nah, okey. Nah, kita nak tekat tu. Okey, minyak sikit je. Jangan banyak. Sikit je. Sikit je. Nah. Okey. Lepas tu, kita masuk ayak. Okey. Ayak yang kita buat ukuran ni, dia ada 10 cawan. 10 cawan kita masuk dulu nak. Okey, minyak tu kita tak ada tomeh apa pun. Bukan nak ada nak tomeh. Tomeh pula nak tomeh apa. Nah. Okey, kita masuk ayak dulu. Minyak kena masuk sikit, kena masuk sikit. Lepas tu senang aja buat cara ni. Oh, cepat. Ha, lepas tu masuk ayam. Nah, ayam kita buat sekerat aja ni. Minyak sikit aja ingat nah, jangan banyak. Sebab dalam tu tak kira pun nak kena guna minyak pula. Lepas tu, ha ni apa audio ni? Serai dengan kengkak sup. Ha, okey. Okay, lepas tu kok ni kita biar. Kita nak buat kuah sup. Nah, kuah sup. Okey, kita biar. Okey, lepas tu kemudian kita nak blend bawang halia apa semua nah. Okey, mari kita blend bawang-bawang ni nah. Okey, bawang-bawang jangan banyak. Bukannya kita nak buat macam gulai tu, syarat nak kena bagi dia ada. Dia nak, ui, tumbuh pula bawang. Ni halia, satu bawang putih. Lepas tu masuk serbuk kari daging lah, daging. Lepas kita buat ayam. Lepas tu yang ni serbuk cabai. Pasal apa kita suka pun serbuk cabai? Sebab apa selalu masakkan gulai apa semua kita ubur nak bagi nampak dia merah. Ha, lepas tu ayak satu cawan lah. Okey, lepas tu mari kita apa ni? Kita ni abang ah, kita lupa nak tunjuk ni. Yang kita mesin tak sat nah. Ha, kita prek dia, lumak dah. Lepas tu yang ni kita tomeh dulu. Nah, kita tomeh dulu dia. Banyak step juga. Ni minyak kena banyak sikit lah. Tadi dalam sup sikit je. Bukan pasal apa. Dalam sup tu kita nak bagi dia panas ayam tu. Cepat dah sikit empuk lah. Okey, lepas tu kita nak serta bagi. Oh ni kita masak sampai pecah minyak. Sebab tu kita tak mahu juga bau rempuk nah. Dalam ni dia ada rempuk nah. Okey. Lepas tu ni. Haa, mendidih dah ni. Bukan mantik. Dia, cara dia macam kita nak buat gulai lah kan, tapi rasa dia jangan ke gulai sangat kan. Cuma mi kari ni dah bunyi pun kari, dia kena ada rempuk lah kan. Okey, tak kita kocok sikit lah sayang. Ni ayat kita kocok lah. Lepas
tu. Apa yang nak alih tak ni kuat hangit ampun lah. Kita tunggu sampai dia pecah minyak. Nah, sebab apa? Saat ikut dia bau ampun bukan kata gena, bukan kata tak boleh makan, boleh. Kan? Tak ikut dia pecah minyak. Ah, pecah minyak tak ikut dia bau ampun kurang. Masih sikit kita nak makan tu kan, duk bau ampun. Okey, lepas tu untuk mengelakkan daripada dimercik-mercik, mah kita tunggu dulu nah. Bubuk-bubuk dah masuk dah cara-cara ni ayam. Nah, okey, lepas pada tu kita masuk ni. Tepung kari ni ada ni cara citalah yang kita duk buatlah. Cara cita yang ni. Okey, masuk ni. Lepas tu masuk kerang. Lepas tu fishball jangan masuk lagi. Sebab apa? Tadi kalau kita masuk awal dia kerang. Nah, kita masuk yang ni dulu, bagi ni dia sekali lalu lagi. Nah, okey. Lepas tu kita biar sekali lalu. Ni dia sak je. Pasal ni dia, ni dia lah kan. Okey, lepas tu mari kita tengok ni. Ampun kita ni. Haa, tu dia. Haa, nampak tu pecah minyak. Nah, macam ni lah. Yang dikatakan pecah minyak tu. Haa, pecah peluh dia lain. Haa, ni pecah minyak lah. Kalau kata kita nak buat sekali pun boleh juga kan. Tapi kalau cipta belajar ni macam ni lah. Cipta ni kalau kata belajar macam ni, macam ni cipta buat sampai bila-bila pun. Nah, okey. Lepas tu kita tunggu sat lagi. Tak berapa nak apa, tak berapa nak lama lagi. Nah, tunggu sat lagi. Tunggu sat lagi nak. Okey. Haa, macam minyak elok lah. Haa, cium lah. Cium. Okey, lepas tu tutup api. Tutup api kejap lagi dia elok nah. Okey, sebelum pada tu cik tan abak kat hangpa. Dalam ni kan ada serai. Ada serai 2 batang dengan apa ni? Ha ni, serai 2 batang dengan ada sup bunjuk nah. Hangpa buang dulu. Jangan bagi dia duduk dalam. Nah, anggui sangat kita nak makan, nak cedok-cedok nak ini kan. Nah, kita buang awal tak apa. Nah, tak kalut tak lagi kan. Mana dah. Tak nak cari sup bunjuk tu. Ni. Tiga ni aja. Tak ada dalam. Cipta selalu cipta cam. Benda apa duduk dalam tu senang kita nak cari tak lagi. Kalau kita tak cam tak lagi jenuh nak cari. Tadi ni duduk kucar, duduk cari serai. Kata tiga, takutnya padahal dua aja kan. Okey, lepas tu apa masuk tu ni dah pecah minyak dah semua elok dah. Apa terjun dah jangan masuk macam ni. Senang. Senang ya amat lah. Tak ada lagi apa. Tak ada nak air apa pun. Okey. Dia istimewa dia mi kari ni. Kita buat sup dulu. Dia punya kuah tu. Selalu ada kan yang mana nak masuk ayam buat pakai ayam biasa pun ada. Tu resepi masing-masing lah. Yang tu okey. Yang ni cara cipta lah. Yang cipta belajar macam ni. Cipta memang duk buat macam ni lah. Nah, cara cipta lah ni. Okey. Lepas tu kita pecah tak. Tu dia. Tak ada apa-apa. Tu dia senang. Lepas tu kita bubur sikit. Cukup rasa ni. Okey. Lepas tu sekejap lagi masih tak rasa. Tengok apa yang rasa, apa yang tak rasa lah. Tak sah. Kita rasa dah kurang garam nak. Okey, kurang garam. Satu. Okey, garam ni gula dan ikut kita rasa hampa nak. Ni cik tak masuk tiga. Tiga, empat. Okey. Lepas tu gula. Satu, dua, tiga, empat. Okey, empat juga nak. Ikut cita rasa masing-masing nak tu nak. Okey, lepas tu dah kita tengok mendidih elok lah kan. Masa ni lah kita nak tojuk santan. Nah, okey. Bila buah santan, jangan duduk pergi mana pula. Duduk mana. Tak pergi ikut, dia jadi pecah minyak tu. Tak elok lah. Nah, okey.
Lepas tu dah kita duduk tunggu santan apa semua tu, kita bubuh fish ball. Setiap lagi menitih aja, kita tutup api. Habislah. Senang je. Nanti kalau apa buat lagu ni kan, cubalah tengok kan. Apa akan rasa lain sikit lah dia punya kuah lah tu. Nah. Kita tunggu menitih sekali dahulu. Lepas tu lagi kita tutup api, kita hidang. Boleh makan. Nah. Siap dah, kuah pun mendidih semua dah. Kita tutup api dah, nama kita buat penyediaan ya. Sudah tutup penyediaan mi kari. Nah, okey, di toge dengan kacang panjang. Anak cik tahu tolong apa? Tolong celok dah nak. Ha, cik tahu bubuh siap-siap. Toge. Kacang panjang. Kacang panjang ni ikutlah. Kalau kata tak mahu masuk dia pun boleh juga kan. Ha. Ni ambil telur tu. Boleh. Kita nak makan kan. Anak umur kita. Lepas tu. Apa? Limau. Lepas tu baru kita masuk yang ni. Okey. Nah. Boleh. Kita ambil dulu. Kalau mak neko yang ada dalam ni. Cara penyediaan dia lah. Nah. Kita buat macam. Tapi kalau kata apa nak budang ke. Boleh. Nah. Boleh untuk hati. Kita bawa kerang kan. Nanti kerang ke atas. Amal air yang kita pandai bersiap. Kan. Lepas tu ayam-ayam pun boleh. Bukan ayam-ayam lah. Ayam-ayam burung ni ayam. Kerang ni dia kecil sikit. Gelap dah. Lepas tu baru kita masuk kuah. Kuah tu jangan tuan tuan kuah. Tuan angkut tepi. Haa, lagu tu. Sedih. Alhamdulillah, siap dah kerja cipta hari ni. Okey. Lepas tu, sekejap kita nak bubuh kuih tiaw pula, nak? Ni, mi dengan kuih tiaw ni Cikta dah celok lah, nak? Anak Cikta tolong celok tadi. Cikta yang buat kuih tiaw ni bukan siapa. Seorang anak Cikta kecil sekali tu, dia tak makan mi. Tu yang buat kuih tiaw tu. Tapi kalau macam mi kari pun, kita bubuh kuih tiaw kah, bihun kah, tak apa. Boleh bubuh. Cikta ni kira mi ya lah. Kira senang ya. Nah, bubuh ni toge. Kacang panjang. Belum. Senang aja buat aja. Cuma hak ni kita buat kuah sup dulu. Nah, buat kuah sup dulu. Yang tu lah lain dia. Tak ada apa yang lain pun. Semua sama aja. Nah, kira tu kita bubuh bahan-bahan. Kita bubuh bahan-bahan dia dulu. Tak kat mana kita nak angkut tu kan. Sedap ni. Aku terialah buat limut. Syukur. Dah limau tu apa? Okey. Lepas tu kalau yang mana nak makan sambal tu, ha, bubuhlah sambal sikit. Okey. Sambal ni Cikta nak cerita bagi dekat hangpa. Hangpa boleh rojok balik apa ni resepi bihun sup Cikta. Okey, dalam tu Cikta share sambal. Sambal dia sama juga. Nah, sama juga dengan yang ni. Tapi kalau kata hangpa nak buat sambal kicap tu pun boleh juga, tapi hangpa buat dengan sambal ni tengok. Insya-Allah sedap. Nah. Okey, alhamdulillah siap dah. Nah, perkongsian resipi kita hari ini mi kari. Nah, tak jumpa dengan lupa buat tau. Lepas tu, okey, hingga kita jumpa lagi. Lepas tu, apa jangan lupa. Nah, share, like, subscribe channel kita nak. Okey, hingga kita jumpa lagi. Bye.